True Official TV. Susulan tegurannya berkenaan penganjuran konsert sebuah epitome Saya Siti Nurhaliza, Mufti Pulau Pinang Datuk Seri Dr. Wan Salim Wan Muhammad Nur mengesa netizen agar tidak memanjangkan isu berkenaan. Memetik Harian Metro, beliau turut meminta netizen menghentikan polemik serta berbaik sangka sesama insan. Sebelum ini, Wan Salim memohon maaf kepada Datuk Seri Siti Nurhaliza dan Yayasan Nur Jiwa kerana membuat teguran secara terbuka hingga menimbulkan polemik. Bagaimanapun, permohonan maafnya itu menimbulkan pelbagai reaksi daripada netizen. Menurut Wan Salim, tiada salah jika Mufti meminta maaf kepada sesiapa sahaja kerana dirinya juga manusia biasa serta berharap agar dihentikan perbalahan. Official TV.